Oke, ini kamu dua model. Tiga. Set. Ya, ni buat skuter tu. City 2 3 4. Make up by Izzati. Diarahkan by Iman. Okay, hasil make up. Okay, tukar make up kat mana? Okay, model. Satu lagi lagi. Patut tak jadi barai. Loki. Memanglah Loki hari tu kan dah pakai ratio. Kan saya dah ajar kau pakai 81. 16-1. Aku dah ajar kau 41. Senang. Patutlah barai. Ini yang saya sakit.